妈妈。Alah, normal tu. Terjun power lagi tau. Ini datang sini pun main dengan siapa? Amy datang jumpa saya nanti. Sayang. Lepas saya berkahwin dengan Abang Haris nanti, Amy akan jadi anak dia. Sheila, kita kahwin? Kahwin? Abang faham keadaan Sheila kalau nak batalkan perkahwinan kita. Saya akan jaga awak sampai saya mati. Ya, Abang nak pertahankan sangat budak ni. Dia bukan anak Abang pun. Kalau kamu tak keberatan, kamu kahwin ke Arman. Jangan jumpa anak kita lagi! Lelaki itu tak baik! Yang keluar! Sebab kau lah bapak kau mati, kau tahu tak? Dalam satu hari, Bang, saya hilang semuanya. Mama boleh tak kalau Amy jadi anak Man? Boleh. Sheila, awak cinta pertama saya, awak tahu tak? Dan saya nak awak jadi cinta terakhir saya. Kalau ada jodoh, kita jumpa lagi.